Alhamdulillah, malam ini boleh kita anggap macam malam raya lah ya. Hari Jumaat raya. Dan tambahan besok kita Haul Habib Ali bin Ja'far Al-Andrus. Kita sebut orang salih besar pahalanya, rahmat Allah Ta'ala turun, wali-wali Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka pada malam ni tadi sempat saya teringat, saya kontak kawan saya di Singapura, minta tolong kirimkan nota pasal malam ni kita berada di rumah Habib Mahmud Al-Jufri. Maka saya kita baca nota daripada Al-Jufri, daripada Habib Abdullah Al-Jufri. Yang tengah tu gambar dia tulis nota mengenai daripada ceramah dia mengenai wali-wali Allah. Wali-wali Allah. Banyak ulama tulis ciri-ciri, tapi ini daripada Habib Abdullah Al-Jufri. Kenapa kita ambil daripada Habib Abdullah Al-Jufri? Kerana kita berada di rumah Habib Mahmud Al-Jufri. Dan cerita tentang Habib Ali yang sebelah kanan dia. Dan yang menceritakan itu khadam dia yang sebelah kiri. Jadi semua ada dalam gambar dia, semua ada dalam gambar dia. Jadi apa disebut tentang wali-wali Allah, tuan-tuan sekalian, kena tahu. Pasal apa? Kita pandang dia aja, kita ingatkan pada Allah tu. Kalau ingat Allah, bermakna kita tak lalai, tak leka. Syaitan tak boleh pengaruh kita. Kita ingat, kita pandang dia saja. Apalagi kita dipandang oleh dia. Mata siapa lebih elok? Mata kita ke mata dia? Kita pandangan mata kita, dia pandangan mata hati. Dia pandang kita dengan kita pandang dia dengan mata kita yang kotor gini saja kita boleh mengingat Allah. Apatah lagi dia pandang kita dengan mata hati dia yang begitu mengingat Allah Subhanahu Wa Taala senantiasa. Boleh berubah keadaan ya. Ni saya dah WhatsApp kepada tuan-tuan sekalian nota-notanya daripada para wali menurut Al-Quran dan hadis ya. Asal makna wali ialah yang menjaga, mengawal atau memelihara. Allah juga mensifatkan dirinya sebagai wali bagi orang-orang mukminin. Saya baca ini terdengar tengyang-nyang suara Habib Abdullah Al-Jufri cakap di Masjid Darul Aman di Gelang sana tentang wali. Dia sebut wali Allah. Sebab apa? Dah tentu memang ada nas-nasnya dalam Al-Quran. Dia orang itu menjaga. Dia menjaga hukum Allah. Dia memelihara hukum Allah. Dia memelihara hukum Allah terhadap dirinya dan terhadap lainnya. Junjung tinggi, dia kawal. Maka Allah Ta'ala kawal dia ya. Maka orang yang menjadi wali Allah ialah orang yang mengawal dirinya supaya tetap mengamalkan suruhan Allah dan menjauhkan diri daripada tegahan Allah. Baik ya. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala juga mensifatkan dirinya sebagai wali bagi orang-orang yang beriman. Jadi wali itu memelihara hukum Allah. Wali memelihara hukum Allah dan Allah menjadi wali bagi orang beriman. Allah Ta'ala memelihara kepada dirinya ya. Baik. Kalau seorang disebut sebagai wali Allah dan kalau ramai disebut sebagai awliya. Satu wali, ramai awliya ya. Baik. Siapakah wali Allah Ta'ala itu? Firman Allah Ta'ala dalam surah Yunus ayat 62, Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanun ya. Jadi malam ini kita kursus mengenal wali, bab wali. Senang jadi kita tahu. Kita tak meragau, kita tak dengar orang sana cakap, orang sini cakap. Daripada Allah, daripada Quran dan hadis sendiri menyebut tentang wali-wali Allah. Kalau Quran dan hadis kita kena beri perhatian macam mana sekalipun ya. Baik, ketahuilah bahawa para wali Allah itu tiada ketakutan atas mereka dan tiada mereka berduka cita. Mereka punya takut, tak ada takut tu yang kita punya takut. Takut miskin, takut orang, takut kehidupan kita terjejas. Allah yang pelihara aku, Allah yang punya kuasa. Allah kalau nak jadikan nak bela aku boleh bela. Bahkan kalau Ta'ala nak tindak aku pun boleh. Maka mereka tidak ada duka cita. Dan mereka punya takut ialah apa? Takut di murka Allah. Mereka takut kalau mereka lupa Allah. Mereka takut kalau mereka tidak dipandang Allah. Dan mereka punya duka cita kalau mereka sampai tersilap dengan Allah, mereka terlalai dengan Allah. Sangat-sangat duka cita. Amat duka cita yang kita dapat itu, apa yang kita takut itu, pada mereka makin berani. Dia opposite dengan kita. Apa yang kita duka cita, pada mereka seronok. Sebab itu kita bilang, kalau orang awam bagi kita, macam kita, dapat nikmat syukur, dapat ujian sabar. Mereka dapat nikmat, mereka sabar, mereka tidak umpat-umpaan, mereka tidak melampau-lampau. Dan mereka apabila dapat ujian, mereka syukur. Ini anugerah dari Tuhan. Untung, syukur, Alhamdulillah. Tak banyak orang kena. Dalam banyak-banyak kawan, aku seorang kena aksiden. Itu pilihan Allah Ta'ala. Begitu ya. Jadi itu nikmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala ya. Jadi mereka tidak duka cita, mereka tidak takut dan mereka tidak kusir. Orangnya berani.
Berani. Di mana-mana pun mereka boleh, dan mereka bukan berani membabi buta tau. Mereka berani dengan sambil tawakal kepada Allah Ta'ala. Allah Ta'ala bukakan jalan dan mereka nampak jalan dan selamat pula mereka itu. Ya. Baik. Kemudian siapa lagi mereka? Alladzina amanu wa kanu yattaqun. Iaitu mereka yang beriman, ya, dan mereka bertakwa. Mereka beriman dan bertakwa. Mereka punya iman betul-betul. Semua 7 cabang iman yang 70 lebih itu, semuanya ada pada mereka. Yang kita Nabi bilang, apa tu? Apa kita baca firman Allah Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu taqullah, ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jum'ah, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ya ayyuhalladzina amanu, semua ada pada mereka. Semua cabang-cabangnya. Dan yang apa Nabi mengatakan, tidak sempurna iman seseorang sehingga dia buat begini. Tidak sempurna iman seseorang kecuali dia sayang jirannya. Tidak sempurna iman seseorang kecuali dia meraihkan jirannya. Semua yang mengenai cabang-cabang iman mereka fulfill. Jadi iman mereka tidak hollow, tidak keropos, tidak berlubang-lubang. Solid iman mereka. Tambahan pula, iman yazid wa yanqus, bertambah dan berkurang. Iman mereka jenis iman yang bertambah, bukan iman yang berkurang. Kenapa? Amalan mereka buat iman mereka naik. Makin hari makin iman pada Allah Ta'ala, makin iman tentang mahsyar, makin iman tentang barzah. Sehingga Sayyidina Ali karamallahu wajhah mengatakan, kalau dibukakan hijab, yakin aku tak tambah sikit pun. Dia punya yakin itu dia dah macam hakul yakin, walaupun dia baru ilmu yakin. Bermakna tak tambah sikit, maknanya dah full yakin sampai begitu, ya. Alladzina amanu, dan ciri-ciri orang beriman ada pada mereka. Alladzina amanu wa kanu yattaqun, dan mereka adalah orang yang bertakwa. Jadi orang yang akidahnya bukan-bukan tak boleh jadi wali. Dia akidahnya bukan-bukan, percaya perkara-perkara khurafat, percaya telik menelik, itu sorry to say, jauh daripada akidah, tak payah kau sebut wali. Dan dia akidah dan iman dah tentu, tak cukup juga. Wa kanu yattaqun, itu syariat, tak boleh tinggal. Halal haram, tidak mesti yang kalau wali itu, sebelum kita sebut tentang busyra tu karamah-karamah, syarat pertama mesti iman. Yang tak iman, sorry to say, he's not a wali at all. Dan yang tak bertakwa, not wali at all. Kata Habib Umar bin Hafiz, kalau orang bilang fulan wali, tapi kau nampak benda yang mencari bagi syariat, cancel sudah, tak payah kau anggap. Hormat, salam-salam, tuan-tuan kita panggil, kita panggil dia juga, salam cium kalau perlu orang tua. Tapi nak mengatakan dia wali, tak usah, kata Habib Umar bilang. Kerana syaratnya wa kanu yattaqun. Sebab itu tidak semesti wali-wali, sebab itu dia punya bab busyara tu datang sebelum sesudah ayat yattaqun. Busyara tu karamah-karamah dia. Syarat dulu takwa. Dia walaupun belum nampak bagi kita tak nampak perkara-perkara yang mencari bagi adat, tetapi wali-wali ni tidak ada perkara yang mencari bagi syariat. Kau ada nampak Habib Ali bohong? Kau ada nampak Habib Ali tengok perempuan? Kita cakap terus terang. Kau ada nampak biasa mendengar Habib Ali mengumpat? Tidak. Perkara yang mencari bagi syariat tidak ada pada mereka. Mereka sudah sampai makrifat lah. Hakikat mereka sudah cukup on lah. Ini kan pula syariat. Jadi wali-wali dia tidak ada yang mencari bagi syariat, ya, tak mencari bagi syariat. Baik, itu ciri-ciri mereka. Jadi jangan selagi-selagan orang kita tengok begitu gini kita bilang dia wali, ya. Jangan, ya. Takut nanti kalau husnuzan boleh. Siapa pun kita boleh anggap, mungkin fulan. Tapi yang ditakuti kita terus pegang dia punya cakap, kita terus Allah. Berkata guru sekumpul bilang, lantaran wali-wali yang tak real ini, banyak orang bercerai dengan gurunya. Gurunya yang bimbing dia, guru yang ajar, semua dia tak umpama. Pasal apa? Orang ni ada benda-benda pelik. Pelik lah. Memang pelik. Begitu, ya. Baik. Kemudian lagi firman Allah Ta'ala. Lahumul busyra fil hayati dunya wa fil akhirah. La tabdila li kalimatillah. Dhalika huwal fawzul azim. Bagi mereka berita gembira di dunia dan di akhirat. Itulah karamah-karamah. Busyra itu apa? Mimpi baik. Mereka dapat mimpi yang baik-baik, yang spesial-spesial. Dan tak semua mesti mereka kena ceritakan dengan kita. Tak semua mereka ceritakan dengan kita. Dan ini mimpi bukan sembarang mimpi. Mimpi adalah dari Allah. Hadis-hadis sahih menyebutkan tentang mimpi. Ayat Quran sebut tentang mimpi. Kau tengok dalam Al-Quran. Cerita tentang mimpi Nabi Yusuf dengan orang dalam penjara tu. Mimpi tak? Benar tak? Namrud mimpi ada baby akan lahir, akan kampakkan dia punya berhala semua.
Firaun mimpi ada baby akan lahir, akan jatuhkan kerajaan dia, sampai semua baby lahir dibunuhnya dia. Semua itu. Jadi mimpi Firaun pun benar, mimpi Namrud pun benar, ini pula mimpi wali-wali. Mimpi wali-wali. Jadi mereka dapat busyra, sama ada mereka mimpi baik ataupun orang mimpikan mereka baik. Tapi kalau orang yang mimpikan mereka baik, mereka hanya terus lapor balik kepada Allah, ya Allah, kau juga mengetahui apa yang fulan ni cakap. Wah, ya Habib, ya Kiai, saya mimpi inti begini-begini. Ya ke? Doakan saya ya. Dia setakat begitu saja. Kemudian dia terus submit balik kepada Allah Ta'ala. Ya Allah, kau juga mengetahui apa yang sahabat aku nampak. Kita bilang, tak adalah inti mimpi anak gitu, anak tak adalah. Tidak juga. Orang mimpi macam mana boleh nafi? Ya ke? Tidak simpan rahsia ini. Jadi pun tidak juga. Dia tak ada mengada-ngada. Maksudnya diserah balik kepada Allah Ta'ala, paling safe sekali. Paling safe sekali. Doakan saya ya, doakan ya. Doakan. Begitu saja ya. Jadi itu mimpi ya, busyra. Dan busyra ni juga segala khabar gembira ialah karamah-karamah ya, dunia dan akhirat. Itu yang kita bilang tadi, kita bilang baginya busyra tiada sempadan. Dari dia masih hidup sampai dia dah meninggal dunia, masih ada karamah-karamahnya, masih boleh menggerakkan orang. Bak kata Habib Umar bin Hafiz, kau tengok Habib Ali, dia dah dalam alam barzah, dia yang organize hall dia. Sampai 3 hari lepas orang jumpa Abu Zaki, malam ini kita hari hall dia. Siapa yang organize? Habib Ali sendiri. Habib Umar tengok. Jadi dari mereka sudah masuk alam akhirat, kita masih di dunia, masih ada lagi busyra dia, masih lagi karamah-karamah dia lagi ya. Lahmul busyra fil hayati dunia, bergembira. Tidak ada pertukaran bagi kalimat Allah. La tabdila li kalimatillah. Kau 10 kali kau bilang dia bukan wali, dia wali, dia wali. 10 kali kau nafi, dia wali, dia wali. 10 kali, 100 kali lah kau nafi. No change. Dia wali, dia tetap wali. Dia istimewa di sisi Allah, dia Ta'ala istimewa. Kau nafilah macam mana sekalipun ya. Baik. Itulah kemenangan yang besar. Zalika huwal fawzul azim. Kenapa Allah Ta'ala sebut fawzul azim, kemenangan yang besar? Sebab mereka berjuang, tuan-tuan sekalian. Mereka berjuang lawan hawa nafsu. Mereka mujahadah. Mereka tekan nafsunya. Mereka tunduk kepada Allah. Mereka tidak masuk. Mereka bukan Nabi. Mereka juga ada nafsu. Mereka juga ada anak isteri. Mereka juga ada keperluan. Mereka juga kena cari nafkah. Mereka juga ada kehidupan. Mereka juga ada bagai-bagai. Tetapi mereka dahulukan Allah. Prioriti mereka Allah. Mereka yang tak disuruh pun mereka buat. Tak ditegah pun mereka tinggal. Begitu mereka. Mereka dan bukan senang nak lawan hawa nafsu. Bak kata Habib Ja'far. Habib Ja'far dia karamah dia, Bapak Habib Ali, dia kalau karamah dia selok kasih orang wang apa semua. Berkata Habib Masrur, Imam Masjid Sagaf. Habib Masrur jadi imam ketika Habib Ali pergi tarim, Habib Masrur imamnya. Habib Ali jumpa Habib Masrur. Habib Masrur cerita dengan seorang sahabat kita, aku dulu tengok Habib Ja'far dia selok kasih duit. Aku cakap dalam hati aja, ya Allah, kalaulah aku dapat macam Habib Ja'far ni kan bagus, anak aku banyak, nak bayar bil, nak bayar hutang. Aku dalam hati aja aku. Habib Ja'far tu soleh. Pastor, anakku kau akan senang dapat ini. Kalau kena ujian kau pun tak boleh tahan. Alamak, aku cakap dalam hati dia dengar. Begitu ya. Ujian, mereka dapat ujian bermacam-macam. Lepas mereka nafsul mutmainnah, sebelum naik nafsul radiyah dan mardiyah, ketika itu dipintal, dipulas, dibelit oleh Allah Ta'ala. Mereka terima. Radina billahi rabban, radina billahi rabban, radina billahi rabban, wa bil islami dinan. Itu mereka ya. Itu mereka ya. Sehingga kan Syekh Abdul Qadir Jalani mengatakan, apa ujian yang korang dah hadapi, kau hadapkan pada aku, semua aku pernah go through. Semua begitu ya. Ujian rumah tangga, ujian keuangan, ujian kesihatan, ujian nafsu, semua yang kau tanya aku, Ustaz, tapi saya susah dah nak begini. Semua sebab itu orang boleh handle. Mereka dah go through. Mereka secara praktikal mereka dah go through. Mereka bukan cakap saja teori saja. According to kitab ini, you should do this. According to my observation, you should do this. No, I have gone through. Aku sudah melalui ini semua. Mereka punya ujian. Bayangkan apa ujian saya cakap. Semua mereka. Kau bilang sakit jantung, mereka pernah. Kau pernah bilang sakit ginjal, mereka pun ada sebanyak sedikit. Kau bilang sakit mata, mereka pernah. Sakit lutut, sakit siku, sakit apa pun semua mereka pernah. Sakit ekonomi, sakit macam-macam semua. Allah, kau cakap. Mereka pernah diuji oleh Allah Ta'ala. Mereka orang pilihan. Macam orang examination lah kan, mata pelajaran ni bangkit tu dapat PhD. Mereka begitu, setiap mata pelajaran mereka lulus ya. Baik.
Bagi mereka berita gembira, ya. Di sini nyatalah sekali tingginya nilai iman itu, dan tentunya yang dimaksudkan dengan iman di sinilah iman yang sempurna, yang disusuli dengan amal berdasarkan takwa kepada Allah Ta'ala. Para wali Allah tentunya ada darjat di sisi Allah Ta'ala. Dalam sambungan ini Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda yang diriwayatkan oleh Sayyidina Umar radhiyallahu anhu yang bermaksud. Kita nak tengok ciri Habib Ali kita ada ke tidak. Ciri wali-wali ini sikap dia. Mereka adalah satu golongan yang saling berkasihan sesama mereka dalam perkara yang diredai oleh Allah Ta'ala, dan bukan ada perhubungan keluarga antara mereka. They love each other, you know. Wali-wali ni kalau dijumpa macam sahabat lama, macam saudara lama. Dia macam kenal betul. Dia nampak dia kenal, dia nampak dia kenal. Dan dia punya mesra ku semangat. Dia kalau nak jumpa antara satu sama lain, dia punya mesra macam member lama. Macam member lama. Bukan saudara, bukan sepupu. Tapi sangat sayang, sangat cinta. Dia ni sayang satu, sayang dia. Yang satu sayang dia juga. Dan cinta mereka tu bukan cinta yang dibuat-buat. Bukan sepupu, adik-beradik pun tidak. Kawan meniaga jauh sekali. Tapi sangat cinta kerana Allah Ta'ala. Bukan pula kerana harta yang ada pada mereka. Maka mereka tak ada. Demi Allah, sungguhnya wajah-wajah mereka adalah cahaya. Dan sungguhnya mereka di atas mimbar-mimbar daripada cahaya. Kalau di akhirat, dari dunia. Mereka atas mimbar-mimbar dari cahaya. Maka orang kadang pandang mereka, mereka look high upon them. Mereka pandang tinggi terhadap mereka. Bukan pandang tinggi dengan pandang tinggi kehormatan. Ada cahaya. Dia kalau akhirat ada, dunia dah ada. Di akhirat akan nampak nyata. Di dunia akan nampak rasa. Jadi orang pandang dia dengan pandangan respect wali-wali ini, ya. Dan mereka kalau jumpa antara each other, mereka sayang, mereka mesra, gembira, excited kalau jumpa amongst them. Mereka punya seronok, mereka punya seronok, gembira sekali. Baik yang hidup jumpa yang mati, baik yang mati jumpa yang hidup. Baik yang mati jumpa yang mati, baik yang hidup jumpa yang hidup. Sebab mereka yang hidup pun dah macam mati, yang mati pun masih hidup. Jadi mereka jumpa dalam mimpi ke, pergi kuburnya ke, ataupun bagaimana ke, paling tidak dalam menyebutkannya, ya. Mereka punya berjumpa ni kita kena faham, bukan jumpa macam kita jumpa fizikal gini. Mereka punya jumpa rohani lebih kuat daripada jumpa jasmani. Habib Omar selalu bilang, penjalinan rohani lebih kuat daripada penjalinan jasmani. Penjalinan rohani lebih kuat daripada penjalinan jasmani. Jadi mereka kalau jumpa isyadah, mereka punya seronok tu, kalau kita jangan sangka jumpa apa khabar Habib Ali menjelma depan kita. Kan orang selalu bilang Habib Ali menjelma depan anak. Tak mau itu macam lah. Tak mau itu macam, takut kau cakap bukan-bukan, nanti benda yang tidak-tidak jelma kau cakap gitu. Ada penjalinan rohani tidak? Mereka kalau jumpa, mereka gembira, mereka cinta, mereka excited, mereka sayang sekali, ya. Itu pada wali-wali Allah Ta'ala, ya. Dan mereka bukan sepupu, mereka bukan adik-beradik. Mereka bukan adik-beradik. Habib Ali Habsyi tu namanya orang Jawa, tak pernah pergi Siwon pun. Dia boleh cerita Masjid Raya di Siwon begini, mana dia tahu. Ada orang biasa jumpa bahasa Habib Ali Habsyi begitu. Dia boleh tahu, Habib Ali Habsyi ni di Siwon, dia boleh tahu. Dia jumpa sama Habib Alwi, Pak Habib Anis, ya. Dia punya ikatan rohani dia begitu kuat sekali, ya. Baik. Mereka tidak berduka cita ketika orang ramai berduka cita. Orang ramai berduka cita, mereka very confident. Dia tak heran. Alhamdulillah, mereka gembira pulanya. Dan mereka tidak merasa takut ketika orang ramai rasa takut. Dalam satu riwayat bermaksud, mereka itu apabila dilihat, diingat Allah. Itu satu lagi. Dalam satu riwayat, Rasulullah tambah, kalau diingat, dilihat, ingat Allah. Ada tak orang kalau kita ingat dia je, alamak aku belum sembahyang asar. Dia bukan ada jadual tau. Kadang ada ingat kita jumpa dia, kita nak tahu nak jumpa dia je. Kita tadi petang ada buat benda something wrong, tak berani nak jumpa dia, takut menggeletar. Sampai yang ada mendoa, ya Allah tutuplah ni wali, jangan nampak aku aib. Ada tak orang tutup? Ada satu orang nak jumpa sama seorang wali min aulia, kena kolap. Dia takut sekali, ya. Dia takut. Dia baca dari pagi, dia baca ya satir, wahai yang menutup, ya satar, wahai yang menutup. Dia ngadap wali ni saja, dia dari pagi dah baca. Wali tu bilang, aku dari kecil dah baca. Ya Fatah, wahai yang membuka. Jadi apa yang kau tutup, aku dah buka. Kau baru kunci dari pagi. Aku dari kecil dah ada. Aku dari kecil bapak aku dah ajar aku, ya Fatah. Siapa ni?
Habib Omar bin Hafiz. Ada murid dia, ada buat mukhalafah silap, kena kolap. Dia takut. Ya Sattar, ya Allah, tutupkanlah ya Allah, tutupkan ya Allah, tutupkan Allah. Belum jumpa tau, dah takut. Dia doa pada apa? Doa Allah. Maknanya dia takut pada Allah ya. Maka dia masuk aja. Habib Omar, aku dari kecil abah aku dah ajar ya Fatah. Money don't close, I open already. Begitu ya. Itu kisah wali-wali ya. Dia apabila dilihat, ingat Allah. Terus kita rasa zuhud. Ingat Allah macam mana ya? Contoh ya. Kalau kita sebut Habib Ali kita, setiap kali kita datang ya dengan berapa orang, setiap satu ada masalah tau. Tapi mereka tak pernah saya dengar orang meluahkan masalah pada dia. Jarang. Yang kawan-kawan kita tak dengar. Daripada orang lain kita dengar juga. Yang kawan yang bersama kita tak tergamak mereka nak luahkan. Pasal apa? Dia nampak Habib Ali terus jadi takwa pada Allah. Dia nampak Habib Ali terus jadi tawakal pada Allah Ta'ala. Dia nampak Habib Ali terus jadi redha pada Allah Ta'ala. Maksud mengingatkan pada Allah Ta'ala tu begitulah. Bukan dia tengok dia saja, aku belum sembahyang asar. Okey. Tengok dia saja, aku dapat maksiat. Okey. Dia ada masalah. Dia tengok Habib Ali tu, dia rasa aku tawakal pada Allah Ta'ala lebih baik. Ingatkan dia pada Allah. Dia ada masalah. Dia jumpa Habib Ali, tengok ini masalah, tapi ini dari Allah. Aku redha lebih baik. Begitu ya. Jangan mengingatkan kepada Allah. Begitu ya. Sama ada awak terjumpa dia, ataupun apabila awak menghadap dia, ataupun awak minta nasihat dia, mengingatkan kepada Allah. Dia punya solution is bring you to Allah, and then your masalah terselesai. Begitu ya. Dia punya solution ialah bawa you kepada Allah, dan masalah kita terselesai. Bila dipandang mengingat Allah, mengingatkan Allah itu pada wali-wali Allah ya. Subhanallah ya. Betul, mengingatkan Allah. Maksud kita bilang ingatkan Allah, terus ingat akhirat, ingat tawakal, ingat redha. Apa kau punya? Kalau dia sedang miskin, dia teringat sabar. Dia ingat miskin ni manfaat. Kalau dia tengah sakit, dia menjadi redha. Kalau dia ada masalah, dia jadi tawakal. Kalau dia tengah geram, dia jadi sabar. Begitu ya. Begitu sifat-sifat itu timbul apabila jumpa dengan wali-wali. Dia more on rohani tau. Dia more on rohani ya. Kontak dia tu on rohani. Baik. Yakni orang beriman dan beramal soleh itu akan kelihatan kesan amal mereka pada wajah dan tingkah laku mereka. Ini tak boleh dibuat-buat ya. Memang timbul cahayanya tu, memang timbul orang sekarang buat aura. Ada timbul aura. Kau exercise saja ada aura. Kau betul aura ini wali-wali Allah dia punya aura dia, bukan auta ya, aura. Begitu kalau salah hija jadi auta. Ini bukan auta, aura. Dia real punya ya. Dengan itu, orang yang melihat mereka akan ingat apa yang diterangkan Allah kepada kita, akhirat dan amal akhirat. Jadi mereka tu adalah utusan Allah. Pada saat sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam telah disifatkan Allah dengan firman-Nya yang bermaksud. Kita cerita wali apa sahabat? Sahabat tu dia top of wali lah. Sahabat mereka siapa? Rasulullah. Dia terbintang. Semua wali belaka sahabat Nabi semua tu. Top-topnya. Tanda mereka ada di wajah mereka. Kesan sujud, cahaya amal soleh mereka kelihatan di wajah mereka, bukan tanda hitam di dahi yang kelihatan pada setengah-setengah orang. Jadi pada mereka ada firman Allah Ta'ala, pada wajah mereka ada kesan sujud. Bukan bermakna yang tanda hitam tu. Kesan sujud tu bermakna apa? Nampak orang yang taat pada Allah Ta'ala tu, nampak cahaya taatnya tu. Dinampak oleh siapa? Dinampak, dapat di-capture oleh mata hati. Tak percaya kau tengok. Naik lift, kita bawa satu orang alim, bawa satu kiai ke, bawa satu habib ke, masuk dalam lift satu orang dengan tattoo, dengan hatta non-muslim sekalipun, dengan tattoo, dengan gelang emas, muka dia macam ready nak pukul orang. Tapi dia masuk nampak kiai, dia nampak tertunduk tak dia? Tak pernah tertunduk, paling tidak jadi macam good boy. Uncle, pandai pula dia uncle kan. Begitu ya. Pasal apa? Hati dia kesan. Pada tidak dia masuk bawa macam tersegan sikit. Padahal ni orang garang tau. Bangsa kita bilang muka orang sebut muka pakia. Pakia itu muka samsing lah kita bilang. Tertunduk begitu. Setengah wali kita suka tengok orang kadang ngadap dia. Maaf cakap orang-orang dunia lah ya, yang semacam dia punya gaya cakap dia pun macam. Kalau dah ngadap Habib Omar, terus macam budak darjah satu ngadap cikgu besar. Lembek Habib. Habib. Allah suka kita bilang. Itu dia punya. Dan Habib Omar bukan perintah dia, bukan pegang rotan Habib Omar. Assalamualaikum khair. Kullu syai' tamam, kaif rihlah? Kullu syai'. Macam mana perjalanan semua okey? Habib Omar itu saja. Dia
melt, orang bilang melt, cair terus ya. Itu membuat dia ingat Allah, kebesaran Allah, terus sedar diri dia. Orang yang tahu diri dia, dia akan tahu kebesaran Allah, begitu ya. Baik, beraulia tidak ada ketakutan atas mereka dan tidak berduka cita. Sebagian ahli tafsir mengatakan bahawa mereka tidak takut menghadapi sesuatu yang tidak disukai dan tidak berduka cita kehilangan sesuatu yang digemari. Ini kerana kekuatan yakin mereka bahawa segala sesuatu dengan datangnya daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Full Allah yang punya tadbir. Istilah mereka bilang, aku tak peduli, asal Allah redha, aku tak peduli. Hak Allah. Mereka cakap bukan atas diri mereka tau, atas hak Allah, authority Allah. Kau suka tak suka, Allah punya. Kau tak suka, Allah, kau pencipta ke Allah mencipta. Walau segala makhluk, walau siapa sekalipun. Tapi ingat, bukan mereka ni orang yang tak menghormati orang. Mereka sangat menghormati orang. Mereka sangat menghormati orang. Mereka sangat memuliakan orang. Namun, Maha Kuasa ialah Allah. Rida Allah tu number one. Rida Allah tu number one. Sebahagian ahli tafsir pula mengatakan bahawa hal ini berlaku ketika mereka berpindah ke alam akhirat atau ketika mereka menghadapi maut. Dia punya la khaufun alaihim di dunia. Setengah pula ulama tafsir mengatakan ialah ketika nak maut. Sebab orang nak maut takut menangkap Israel. Siapa berani menangkap Israel? Siapa berani nak masuk barzakh, masuk liang lahat? Semua takut. Tapi mereka ada mengatakan, tafsirkan dia punya tak takut ketika nak mati. Ada mengatakan daripada dunia, ada mengatakan ketika nak meninggal dunia, dan ketika bangkit di yaumil mahsyar, orang kalang kabut, orang gerun, semua mereka steady. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallah biqalbin salim. Hari yang tak ada manfaat harta benda dan anak pinak kecuali yang tampil pada Allah Taala dengan hati yang salim. Salim, hati yang salim. Dan mereka orang hati salim. Mereka hati salim ya. Baik. Sebagaimana firman Allah Taala, innal ladzina qalu rabbunallah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Sungguhnya orang-orang yang mengatakan Tuhan kami Allah, kemudian mereka beristiqamah, iaitu bertakwa dan beramal saleh dan baik hubungan kepada Allah dan baik hubungan bersama hamba Allah, turun malaikat atas mereka ketika hadir kewafatan. Malaikat berkata kepada mereka, jangan kamu rasa takut menghadapi maut dan jangan kamu berduka cita meninggalkan dunia ini, dan bergembiralah kamu dengan syurga yang telah dijanjikan buat kamu. Baik ya. Baik. Thumma istaqamu. Kemudian mereka beristiqamah dan mengatakan Rabbunallah, Tuhan kami Allah. Mereka serah sama Allah, mereka takwa Allah dan istiqamah. Itulah yang kita nak tengok ya. Sebesar-besar karamah ialah kemampuan untuk beristiqamah. Apa itu istiqamah? Pada kita konsisten, bikin secara tetap. Bagaimana istiqamah mereka dengan istiqamah kita sudah tentu berbeza. Sebab degree mereka lain. Kalau kita bilang, alamak, anak nak menduduki ujian peperiksaan lah, budak SPM dengan budak degree sama ke? Tentu tak sama. Jadi mereka punya istiqamah pun tak sama dengan kita. Kalau contoh istiqamah kita ya, contoh istiqamah kita, anak sudah istiqamah sembahyang duha tak tinggal selama 15 tahun. Anak istiqamah puasa 3 bulan, sekejap Syaban Ramadan selama 10 tahun. Istiqamah jugalah. Anak istiqamah tak tinggal siwak, anak istiqamah lah. Istiqamah level kita. Sebab macam orang macam kita, sekejap buat, sekejap tak buat, sekejap ingat, banyak lupa. Dapat maintain tu dah kira istiqamah lah. Istiqamah mereka bukan begitu. Istiqamah mereka, ingat Nabi mengatakan, seorang yang 2 harinya sama rugi. Maka mereka tidak ada yang 2 harinya sama. Istiqamah mereka bukan istiqamah maintain, istiqamah increase. Kalau kita punya bisnes, setiap hari untung RM50, setiap hari untuk anak istiqamah ada 20 tahun, setiap hari untung RM50. Itu tak seronok lah. Kalau mereka orang meniaga, anak mula meniaga satu hari untung RM50, sekarang satu hari sampai untung RM500. Begitu. Mereka dalam sudut amal mereka dalam sudut mereka punya performance ibadat kepada Allah Ta'ala, bukan istiqamah macam begini. Istiqamah mereka begini. Graf mereka up, dia go up every day. Bahkan di antara mereka steep, dia punya up tu naik tinggi.
Waktu yang singkat dah boleh begitu tinggi. Contohnya Imam Syafi'i, meninggal umur 54 sampai level tinggi gitu, tak mana slope dia begini, istiqamah dia very high up begini. Imam Nawawi meninggal umur 46 dan dia punya ilmu dia dan pencapaian dia sudah begitu. Tidak, dia punya istiqamah tu bermakna begini. Istiqamah mereka begitu. Tapi kalau kau kira bilangan rakaat dia macam biasa. Tidaklah hari 10 rakaat, besok jadi 11, sampai lama jadi 3-4 ribu rakaat. Tidak juga, macam biasa. Mengajar amalan yang tak nampak lah, amalan rohani. Amalan mengenal Allah, amalan menghinakan diri, amalan mengagungkan Allah, amalan bersyukur kepada Allah, amalan malu kepada Allah. Amalan itu mereka up. Not only that, mereka capai itu dengan ujian mereka pun up. Kalau kita alah bisa, tegal biasa, dah biasa, mereka masih bertambah bisa walau dah biasa. Jangan sangka mereka tidak ada ujian. Kita alah bisa, tegal biasa. Pasal kita orang biasa-biasa, mereka orang luar biasa, bertambah bisa walau dah biasa. Jadi mereka punya istiqamah up plus bertambah bisa. Mereka punya ujian, sebab itu kalau diuji kita tak tertanggung. Mereka tak tertanggung. Plus lagi apa istiqamah mereka, dia punya ini yang kita dapat terfaham paling tidak, graf dia tu 3. Amal dia up, ujian dia up, plus tawaduk dia. Ana ini kuntum minaz zalimin. Aku orang jahat, aku orang paling tak betul. Jangan main-main, jangan cakap-cakap. Jadi tengah cakap diam-diam. Bahkan mereka punya menghinakan diri mereka. Mereka punya rasa orang paling tinggi. Mereka paling rasa mereka berdosa. Paling down. Sampai Habib Abdullah Nadrus dengan anjing pun dia bilang, kau tidak lebih hina daripada aku. Confirm. Sebab kau confirm tak masuk neraka. Aku masih 50-50. Imam siapa yang janggut dia tu? Ibrahim bin Adham ke Malik bin Dinar? Ibrahim bin Adham. Yahudi datang sama dia bawa anjing. Ya Imam, mana lebih suci, janggut engkau ke ekor anjing aku? Pengajar kan? Spontan Imam Ibrahim Adham cakap, confirm ekor dia. Dia confirm tak masuk neraka. Aku masih 50-50. Kalau aku clear, barulah aku lebih mulia pada dia. Sekarang aku letak cengang Yahudi itu. Memang yang nama ciri imam sepatutnya begini. Tidaklah begini kecuali imam begini, kecuali bermakna agama dia itulah agama yang betul. Syahadat dia terus. Begitu ya. Mereka punya rasa diri mereka tu rendah. Ini kuntum minaz zalimin, real punya. Itu istiqamah mereka. Istiqamah mereka bukan macam istiqamah kita. Istiqamah kita dapat maintain dah cukup baguslah. Kita bilang ya, anak tak tinggal Jumaat, baguslah. Anak tak tinggal puasa Senin Khamis, baguslah, bagus. Itu our level. Mereka punya istiqamah up. Bukan sahaja up dia very steep up. Plus ujian dia pun steep up. Plus dia punya rasa dia punya nobody, dia punya tak ada pahala, tak ada apa semua. Habib Ali bin Ja'far, semua orang jumpa dia, semua dia muliakan. Dia pun makin merendah diri. Allah, Habib Ali bin Ja'far. Sedangkan dia punya takwa makin naik. Itu contoh depan mata kita ya. Baik, lagi apa lagi disebutkan di sini? Ini daripada nota daripada Habib Abdillah Jufri ya. Jadi kawan kita Cikgu Najib Khan dia catatkan, dia sebarkan. Ini semua tanda murid-murid yang sayang kepada guru. Dia cakap guru, kemudian dia sebarkan ya. Seterusnya Allah menerangkan dalam surah Yunus ayat 64 bahawa para wali itu akan mendapat berita gembira, lahumul busyra. 3 tafsiran. Jadi semua cakap ni adalah tafsir. Habib Abdullah ni ahli tafsir. Dia ahli tafsir ya. Ahli tafsir. Alhamdulillah baca nota Al-Jufri di rumah Al-Jufri. Syukur Allah Ta'ala pilihkan ya. Iaitu mimpi yang baik, yakni mimpi yang benar yang dilihat olehnya atau orang lain untuknya. Itu namanya busyra. Dia mimpi yang baik dan mimpinya jadi nyata. Dan dia dipandu dalam mimpi. Dia dipandu dengan mimpi. Dan orang juga mimpi dengan dia. Dan orang yang terkapai-kapai akan mimpi untuk mengikut dia. Dan apabila mengikut dia, betul-betul dipimpin oleh dia. Begitu ya, orang-orang begini. Kemudian kecintaan orang ramai dan pujian mereka terhadapnya, itu busyra. Iaitu apa? Dan dengan syarat bukan dia yang minta. Ada dia minta tak? Ada dengan Habib Ali bilang tak ada. Habib Ali ya. Begitu ya, bukan minta. Dan orang sebut. Kenapa? Kalau Jibril dah cinta dia, Allah cinta dia, Jibril, makna wali-wali sebagai sebut Lailatul Qadar khas untuk dia seorang tau. Kita berjuta malaikat turun untuk berjuta manusia setahun sekali kan.
Mereka, untuk mereka, Jibril personally cinta mereka. Seluruh malaikat di langit cinta mereka, disambut oleh orang di dunia cinta mereka. Jadi macam seolah-olah Lailatul Qadar tu khas untuk dia seorang aja tu. Berapa banyak tu dia kecintaan. Pasal Jibril dah cinta dia, malaikat cinta dia, semua cinta dia. Bagaimana pulanya tu? Maka orang akan cinta sama dia otomatik. Habib Ali cakap sama Habib Usop Al-Jufri, kau akan tengok orang ziarah aku lepas aku mati lebih ramai daripada masa aku hidup. Betul tak? Makin cinta dia, makin orang makin cinta kepada dia. Baik ya. Kemudian berita baik hampir wafat. Mereka dapat berita baik sebelum wafat, hampir wafat. Mereka dapat khabar, mereka dijanjikan Allah Ta'ala menjelang wafat mereka. Yang ada long before, mereka dah tahu tempat kembali mereka macam mana. Tak mengurangkan takwa mereka, tak mengurangkan dia punya tawaduk mereka, tak kurangkan mereka punya khauf pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ya. Kemudian berita baik secara umum yang diberikan Allah Ta'ala kepada mereka yang bertakwa, iaitu kebaikan yang akan diterima mereka di akhirat kelak. Bagaimana firman Allah Ta'ala, innal ladzina sabakat lahum minnal husna ulaika anha mub'adun la yasma'una hasisaha wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun la yahzunuhumul faz'ul akbar wa tatalaqahumul malaikatu hadha yawmukumul ladzi kuntum tu'adun. Sungguhnya mereka yang telah tetap dari kami bahawa sungguhnya mereka yang telah tetap dari kami bahawa mereka mendapat kebaikan, mereka akan dijauhkan daripada neraka. Itu tetap. Sebelum mati mereka dapat khabar, kau akan terlepas. Itu Allah yang beri. Bukan makin mereka seronok, mereka makin takut kepada Allah. Makin mereka takut kalau su'ul khatimah. Itulah mereka, ya. Mereka tidak mendengar bunyinya dan mereka kekal dalam apa yang diciptai mereka, ya. Tak dengar pun bunyi deruan api neraka. Saking cepatnya dekat mahsyar, tak dengar sempat deruan api neraka. Saking lajunya di sirat, tak sempat terdengar pun, tak sempat terasa pun hangatnya api neraka. Sampai begitu, ya. Tidak menakutkan mereka ketakutan yang besar, dan mereka disambut para malaikat seraya dikatakan kepada mereka, inilah hari yang kamu dijanjikan buat kamu. Surah Al-Anbiya. Petikan daripada kelas Al-Ustaz Sayyid Abdullah bin Ahmad bin Ali Al-Jufri, disusun oleh Najib Khan Al-Surati. Begitu, ya. Itu ciri-ciri wali Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dari Allah Subhanahu Wa Ta'ala menerangkan, ya. Allah terangkan, ini orang yang istimewa. Allah Ta'ala tahu, Allah Ta'ala sebut mereka, Allah Ta'ala mention mereka, Allah Ta'ala kasih ciri-ciri mereka. Untuk apa? Untuk kita kenali mereka. Untuk apa? Untuk kita tahu ada orang begini. Untuk apa? Untuk kita contohi akan mereka itu, orang-orang mereka. Untuk apa? Biar kita tahu cinta mereka tu, cinta pada mereka tu bukan cinta kosong, cinta bernilai, cinta yang menyusul cinta Allah dan malaikat terhadap mereka. Bukan setakat orang bilang dia ni taksub. Alamak, kau tak faham pun apa makna taksub. Dia ni taksub lah, dia ni suka main-main wali lah. Main wali, astagfirullah, kau kan main wayang. Apa? Akan kita dengar orang cakap begitu kan? Dia ni jenis orang main wali lah, main makam. Main wali. Kau akan mainan, ya. Firman Allah Ta'ala tu, hadis Nabi tu. Begitu orang-orang istimewa. Kita dah sebut ini sekali, tuan-tuan sekalian. Bagaimana Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddar. Wali kan kita bilang macam-macam. Habib Abdullah mengatakan dalam bab wali dia ada 4 jenis. Dalam sudut masdur dan masyurnya. Yang pertama, dia tahu dia wali dan orang ramai pun dia tahu dia wali. Orang bilang, orang kampung semua dah tahulah. No hide. Seperti apa? Saya bekerja lah ni. Dia boleh cerita karamah-karamah dan orang pun tahu. Seperti apa? Sedang Fakil Muqaddam. Tu dia tahu dia wali, orang pun dia tahu dia wali. Yang kedua, dia tahu dia wali, orang tak tahu dia wali. Dia hide. Kebanyakan wali kutub begini. Kutub zaman kebanyakan begini. Di antaranya siapa? Habib Ali bin Ja'far kita. Sampai gurunya Habib Muhammad Al-Muhdar tanya, ya Ali, kau nak balik Jawa, kau nak balik Hadramaut, ataupun kau nak stay Batu Fahad? Dia bilang, aku pilih Batu Fahad. Yang cerita kepada kami inilah Habib Saleh Al-Andrus, Habib Saleh bin Ahmad Al-Andrus. Aku pilih Batu Fahad. Kenapa? Batu Fahad boleh masturkan aku. Kenapa nak mastur? Bermakna dia tahu dia ada cahaya. Dia tahu dia ada cahaya, sebab tu dia nak mastur. Kata Habib Muhammad, Batu Fahad sekarang mastur, akhir zaman akan jadi masyhur. Betul tak?
Sebab tu orang suka pindah Batu Pahat, pasal dia ada koboi, dia ada banyak keripik. Betul? Pasal walinya, pasal orang solehnya, pasal orang solehnya, begitu ya. Begitu ya. Jadi apa kita bilang tadi, apa yang dia tahu diri dia, orang tak tahu. Yang ketiga, orang tahu dia wali. Orang nampak tanda-tanda nama dia gini-gini, kita heran. Dia tak boleh terkesan diri dia wali. Orang semua bilang ini special, gini-gini. Di antara tanda-tanda wali ialah apa ya? Doa mustajab. Di antara wali-wali dia kata mulut masin. Orang bilang mulut masin, kau cakap hati-hati, orang cakap jadi, dia cakap jadi. Dia cakap jadi. Dia cakap dalam hati aja jadi. Lepas tu mereka cukup jaga, mereka takut, mereka cakap Allah approve. Mereka cakap Allah approve. Allah. Lepas tu mereka sangat cermat. Orang tahu dia wali. Dia tak tahu diri dia wali. Contoh dia ni siapa? Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddad. Bapa mentua Habib Omar. Anak dia balik sekolah, orang bilang, wah anak Habib Muhammad dia. Pak awak wali begini-begini. Balik anak dia sukalah, Pak saya jumpa pulang tu abang tu bilang bapak wali. Apa bapak wali nak? Kau ingatkan wali tu macam mana? Wali tu begini dan begini dan begini. Bapak ini macam bilang wali. Dia yang baik. Bapak tu kok gini bilang wali, maknanya dia yang baik nak. Kau jangan dengar. Dia yang baik sebetulnya. Ya Pak. Anak dia dah besar, anak dia tahu ciri-ciri wali. Ini sebut ciri-ciri wali. Kita sebut ciri-ciri wali. Anak dia dah tahu ciri-ciri wali. Dia bilang, tak, aku nampak segala bapak aku tu lah ciri-cirinya ada. Dan mereka tak tahu diri mereka wali sampai mati. Sampai mati. Mereka tak tahu diri wali. Kalau kata Habib Abdillah, orang kalau tahu dia wali, kena serbu rumah dia, botol air penuh. Habib Ali, Habib Ustaz Billah sebut. Habib Ali sebut, orang kalau tahu dia wali, orang serbu rumah dia, botol air penuh. Habib Ali kan botol air dia penuh gitu, setengah hall dia botol air tau. Kalau sampai gitu, nanti orang Singapura balik, dia tulis nama, dibalikkan. Dia bukan sekat gitu. Dan 1 botol 2 rakaat semayang. Habib Ali kadang dia baca aja, biasanya 1 botol 2 rakaat semayang. Habib Ali bin Jaafar, itu yang setahu kami lah. Habib Ali bin Jaafar ya, bukan setakat kita baca-baca air begitu. Habib Ali bin Jaafar, Allah, begitu ya. Dia punya begitu ya. Yang keempat ialah orang tak tahu dia wali, dia pun tak tahu dia wali. Pada hari mati dia, silang gemilang, khabar, orang mimpi lain, orang nampak lain. Yang hadir perkebumian dia, nampak begini-begini. Dalam kategori ni siapa? Dia sendiri, Habib Abdullah Jufri. Begitu. Dan tajuk ni dia cerita di antara tajuk-tajuk penghabisan sebelum dia meninggal dunia. Dah uzur, kembali pulih balik semula, sambung kuliah lagi di Masjid Maidin. Hari Ahad pagi sebut tentang bab wali. Rupanya yang diceritakan tu adalah untuk pengetahuan, mengenal diri, status dia. Dia pun tak tahu diri dia wali. Orang tak tahu wali, dia pun tak tahu dia wali. Begitu ya. Jadi kita bilang, macam kita nak sebutkan tadi, ciri-ciri wali, pengenalan wali-wali. Anak Habib Muhammad bin Allah Al-Haddad, ya, Ipoh Habib Omar lah semua tu. Dan dia bilang, aku dah dewasa, aku dah tahu tentang ciri-ciri wali. Tak aku nampak pada bapak aku, kecuali aku nampak ciri-cirinya semuanya, begitu ya. Ini ciri-ciri wali. Ciri-ciri wali ya, ciri-ciri wali. Dan mereka ni punya cakap, dia tak ada marah, tak ada pukul tau. Dia tengok saja orang berubah tau. Di antaranya Habib Abdul Qadir bin Ahmad Sagaf. Habib Abdul Qadir bin Ahmad Sagaf, satu hari dia bilang, bapak dia Habib Abdul Rahman Abdul Qadir bin Ahmad bin Abdul Qadir bin Ahmad bin Abdul Rahman Sagaf. Habib Ahmad ni imam masjid di Sayun. Satu hari dia ada urusan, maka dia tak di situ. Habib Abdul Qadir masih kecil, umur 7 tahun. Dia balik bukan tak sembahyang, tanya cuma tak jemaah saja. Bapak tak ada, jadi tak pergi masjid, dia sembahyang sendiri. Bapak dia balik tanya, kau sembahyang jemaah tadi? Tanya awal mula, tanya sembahyang jemaah. Dia bilang, aku masih kecil, aku tak berani, aku bohong. Ya. Dia tahu, dia tak marah, dia tak pukul, dia tak piat, dia tak apa. Siapa sebelah kau? Pasal bohong, nak kena apa dengan bohong? Allah. Pulan, siapa sebelah kiri kau? Pulan. Pergi rumah orang tu, Assalamualaikum. Habib, apa khabar Habib? Apa hajat? Aku nak tanya, kau sembahyang sebelah anak aku? Tak ada, Habib. Dia ni dah menggeletor. Tanya lagi rumah satu orang, kau sembahyang sebelah anak aku? Tak ada, Habib. Bapak dia tengok aja. Dia tak, sampai hari ni dia belum tanya, dia tak pukul, dia tengok. Sampai hari ni aku tak berani nak bohong. Dia punya cara didikan, sampai hari ni aku tak berani nak bohong. Bermakna dah buat kesalahan. Kalau dah kena ketuk ke, kena cubit ke, bermakna dah dibicarakan, hukuman dah jatuh. Oh, buat salah gini, hukuman gini. Ini maknanya sampai sekarang hukuman belum jatuh, kes masih still pending. Kau jawab sendiri depan Allah.
Kau jawab sendiri depan Allah, maknanya dia tengok aja, maknanya bapak dah tahu kau bohong kan. Dia budak kecil 7 tahun, dia punya training begitu. Anak dah menggeletar, sampai hari ni aku tak berani bohong. Tu cara mereka punya tarbiyah anak. Begitu ya. Kau jawab sendiri, kes engkau, bukan aku yang handle. I bring forward to Allah. Anak dia begitu. Habib Omar bin Hafiz, satu hari anak dia terlambat sikit datang hadap. Apa aku nak jawab depan Rabbul Alamin nanti? Terlambat datang sembahyang, duduk menangis-nangis depan bapaknya tobat. Ada terlambat sikit lah. Begitu ya. Begitu. Dia punya diorang yang syariah begitu. Sebab apa? Bapaknya wali. Berani bapak punya tengok, bapak punya sentuhan hati tu. Apalagi dia tengok saja, ada cakap begitu saja. Sebab dia serah sama Allah Ta'ala. Hatta kau punya nakal, kau punya sebab macam Rasulullah lah. Wahai Fatimah binti Rasulullah, wahai Safiyah ammah Rasulullah, aku tak boleh selamatkan kau, kau selamatkan diri kau sendiri depan Allah Ta'ala. Begitu ya. Mereka sampai mereka begitu. Mereka begitu. Jadi mereka latih cara mereka begitu. Dia bawa anak dia untuk takwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu cerita pada wali-wali Allah. Syukur kita pada Rabbul Alamin. Batu Fahad Darul Karamah. Banyak wali-wali Allah yang mulia-mulia. Wallahu alam bisawab. Syukur kita malam ni kita dapat hadir ya. Jadi kita bukan terka-terka sifat wali, bukan taksub-taksub, bukan angan-angan. Ada dalilnya, ada nasnya. Syukur, alhamdulillah, jalin dengan wali, dapat dengar cerita wali.